Laporan lengkap mengenai punca sebenar kematian Nurdini Damia Muhammad Nur, Ain 7 tahun, akan diketahui petang ini. Pengerusi Jawatan Kuasa Pendidikan Kesihatan dan Sumber Manusia, Aminul Huda Hassan berkata laporan itu akan dikeluarkan selepas mendapat penelitian pakar dari Hospital Sultanah Aminah HSA. Menurut beliau, laporan berkenaan sedang diteliti doktor pakar yang merawat murid tahun 1 yang sebelum ini disyaki dijangkiti influenza. Aminul Huda turut menasihatkan agar orang ramai supaya menunggu laporan rasmi dari pihak kerajaan berhubung sesuatu isu sebenar. Nurdini Damia meninggal dunia pada kira-kira pukul 10.40 malam Isnin selepas mendapat rawatan di unit rawatan rapi ICU di HSA. Dia sebelum ini dilaporkan terkena jangkitan influenza. Ujian petang Isnin bagaimanapun mendapati dia negatif virus itu. Pada pagi ini, pihak hospital sedang buat kajian terperinci kesan ataupun akibat apa ataupun punca sebenar kematian adik Nur Dini ini. Jadi saya baru saja berhubung dengan pengarah kesihatan negeri. Beliau menyatakan bahawa beliau menunggu keputusan daripada pakar di HSA dan insyaAllah sekiranya laporan itu lengkap daripada pakar-pakar yang buat pemerhatian dan rawatan kepada Balai Arham Adik Dini ini, maka ianya akan dimaklumkan kepada media. Mungkin dalam tempoh sebelum petang ini ataupun petang depan.